Hi guys, welcome back to Burger Ini adalah OnePlus Nord 2 team. Akhirnya OnePlus hadir semula untuk pasaran Malaysia setelah beberapa bulan orang agak menyepi untuk pasaran Malaysia ni dan aku agak happy lah selepas dengan orang dah comeback semula untuk pasaran Malaysia. Jadi OnePlus Nord 2T ni aku dah gunakan phone ni hampir 2 minggu dan apa yang aku boleh katakan ini adalah sebuah smartphone mid-range yang berkuasa tinggi. Chipset yang digunakan pun bukan chipset yang biasa-biasa untuk smartphone mid-range. MediaTek Dimensity 1300. Pada beberapa tahun sebelum ni, aku dah gunakan banyak smartphone yang gunakan chipset Dimensity 1200 dan aku agak berpuas hatilah dengan performance dari smartphone tu. Sekarang ni kita ada versi upgrade dia which is Dimensity 1300 dekat OnePlus Note 2T ni. Dan semasa gunakan phone ni, aku pun samalah berpuas hati dengan performance dia sebab dia dapat berikan performance yang padu dia punya performance memang going well lah RAM yang dia tawarkan pun cukup besar 8 atau 12 GB yang jenis LPDDR4X internal storage dia pula 128 atau 256 GB yang berjenis UFS 3.1 Jadi untuk performance dia ni dah cukup padu untuk kegunaan harian ataupun main game Setakat nak scrolling Facebook, Instagram, TikTok semua tu ha, memang akan terasa lancar je lah Dan untuk main game pun sama, phone ni dapat jalankan game-game yang berat dengan lancar dan stabil untuk main game sejuta umat macam game PUBG, kita akan dapat tatapan grafik smooth extreme dan HDR Ultra. Sepanjang main game PUBG ni, dia punya performance berjalan dengan lancar je. Dia punya FPS pun dalam keadaan yang stabil. Dan bagi yang pengguna gyro, ha, dekat OnePlus Note 2T ni ada punya gyro pun cukup accurate lah tapi untuk game Genshin Impact pula untuk dapatkan FPS yang stabil kita kena letak pada tetapan grafik yang low dan sepanjang aku lenjan main game dekat smartphone ni memang tak pernah jumpa lagi sebarang isu panas jadi untuk dia punya performance ni memang dah cukup padu lah untuk sebuah smartphone mid-range untuk kegunaan harian memang tak kena masalah apatah lagi untuk kita main game Baiklah, bercakap tentang bermain game ni, dia punya bateri ni pun sangat baguslah untuk kita lenjan dia untuk main game Yang mana kalau kita main game PUBG selama 30 minit Bateri akan turun sebanyak 15% Dan untuk main game Genshin Impact selama 30 minit pula Bateri akan turun sebanyak 17 ataupun 18% Untuk kegunaan harian, dia punya bacaan SOT ni Screen on time Boleh cecah daripada 5 sehingga 6 jam uh, aku pun dapat lebih daripada tu Boleh dapat 7 jam untuk dia punya bacaan SOT Jadi untuk battery life dekat OnePlus Nord tu ni bagi aku dah cukup ok lah untuk kegunaan harian ataupun untuk kita lenjan main game dan salah satu major upgrade daripada OnePlus Note 2 sebelum ni adalah dia punya pengecasan sekarang ni dah 80W laju gila dia punya pengecasan tu so nak charge daripada 1% sehingga 100% ambil masa 30 minit sahaja. Sepanjang gunakan OnePlus Note 2T ni, aku tak pernah risau pun tentang dia punya bateri percentage semua tu. Sebab dia ada 80W punya pengecasan. Ha, kalau dah ada 80W tu memang sentiasa laju lah untuk charge dekat smartphone ni. Dan walaupun pada penghujung tahun lepas ada satu berita yang menggemparkan untuk peminat smartphone OnePlus, yang mana OnePlus ada bagi tahu yang mereka akan gabungkan Oxygen OS dan juga Color OS daripada Oppo tu menjadi satu. Ah benda tu memang banyaklah terima apa kesan yang negatif daripada orang punya fans. Jadi, pada pelancaran smartphone OnePlus 10 Pro pada aa, bulan Mac hari tu pada bulan tahun ni lah uh, OnePlus ada bagi tahu yang dorang tak jadi untuk gabungkan kedua-dua tu so kira dia punya collaboration tu tak jadilah dorang cancelkan benda tu then benda tu jadi satu berita yang baik untuk pengguna ataupun peminat smartphone OnePlus tapi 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 walaupun dorang uh, keep bergerak bersendirian dorang tak bersatu uh, tapi OnePlus masih menggunakan uh, masih berkongsi code base dengan kali OS sebab katanya untuk dapatkan update yang lebih pantas persoalan dia adakah OnePlus ni akan kekal menjadi sebuah smartphone yang seksi seperti dulu kala atau menjadi sebuah smartphone yang biasa je pada pendapat aku dia akan jadi sebuah smartphone yang seksi semudah yang mana dia punya smartphone yang akan menjadi salah satu list smartphone favorite aku setiap tahun. Beralih ke bahagian display dia, untuk smartphone yang berharga bawah RM2000 macam ni, bagi aku dia punya display ni dah cukup mewah. Dia punya display ni ada screen AMOLED, 90Hz refresh rate, lepas tu dia ada HDR10+, Plus dan Corning Gorilla Glass 5. Jadi untuk display dia ni dah cukup padu, nak scrolling pun sentiasa lancar, nak layan movie pun dah tentu-tentu best sebab screen dia ni cukup vibrant. Dan sepanjang gunakan OnePlus Note 2T ni, phone ni sentiasa dapat pujian dari member-member akulah yang mana orang katakan dia punya uh, design phone ni cantik dan mewah. Lagi-lagi warna jack fork ni, warna ni sumpah rare memang cantik. Cuma dia punya back panel ni jenis yang fingerprint magnet. Jadi kalau tak pakai casing ha, dia akan jadi comot lah dia punya back panel ni. So korang akan kerap buat macam ni untuk bersihkan dia punya back panel ni. Dan kalau tengok dia punya design language, ha, dia tak jauh beza pun dengan OnePlus Note 2 sebelum ni. Cuma beza dia dekat dia punya design kamera. Kali ni nampak lebih bold lah, nampak lebih timbul dia punya design kamera dan dia punya lens pun design lens eh bukan dia punya lens dia punya design lens ni nampak lebih besar hakikatnya dia menggunakan uh, hardware yang samalah daripada OnePlus Note 2 sebelum ni. Jadi secara overall untuk dia punya design ni, eh, aku suka design yang dibawa oleh OnePlus Note 2T kali ni. Dia punya design ni sangat premium untuk sebuah smartphone mid-range. Baiklah, yang terakhir adalah dia punya kamera. Kadang-kadang aku terlupa yang phone ni harga dia bawah RM2,000. Sebab dia punya kamera ni cukup konsisten untuk hasilkan gambar yang cantik-cantik. Hardware yang digunakan pun cukup padu. 50MP untuk kamera utama yang menggunakan Sony IMX766 siap ada OIS lagi tu lepas tu ada 8MP untuk ultrawide dan 2MP untuk monolens kamera selfie dia 32MP untuk hasil dia pula cukup cantik warna yang vivid dan detail yang tajam dinamik range dia pun bagus tapi kalau sekarang ni korang tengah pakai OnePlus Note 2 lepas tu nak upgrade kepada OnePlus Note 2T ni disebabkan dia punya performance kamera semata-mata please jangan lakukan benda tu sebab dia punya hasil kamera ni tak jauh beza pun dengan OnePlus Note 2 yang korang tengah pakai sekarang ni okay, Ini adalah rakaman kamera utama dia pada resolusi 1080p 60 fps resolusi tertinggi dia boleh merakam sehingga 4K dan ya yeah, video memang stabil lah sebab so dia ada OIS Optical Image Stabilization alright so ini dia ada hasil rakaman daripada OnePlus Note 2T overall aku okey, dia punya kamera rakaman ni aku puas dia punya hasil memang ok lah nak buat video ke nak vlogging ke dah sangat mencukupi lah ok ini pula hasil rakaman kamera selfie dia dan aku on dia punya fungsi portrait ni Alright, tengok potongan rambut tu nice gila dekat preview screen ni. Memang cantik ah. Huh. Dia punya bokeh lawa bhai. <laughs> so, yeah. Uh, tapi dekat rekaman selfie ni dia tak ada 4K punya rekaman. Cuma paling tinggi 1080p. Alright. So, ini dia hasil rekaman untuk kamera OnePlus Note 2T. Okay kita tengok dekat cahaya yang agak slow sikit, nah, ni kat luar, cahaya terang so, kita masuk dalam Oh, alright, ha, dalam ni banyak benda, tengok, benda boleh potong dengan baik tak baik, bokeh dia cool oh, lah mak, ok so, macam ni lah saya rekaman tu, kamera selfie dia kalau dah on dia punya fungsi, bokeh tu portrait kesimpulan dia, OnePlus Note 2T ni adalah sebuah smartphone mid-range yang memiliki design yang mewah dan performance yang padu untuk dia punya speaker pun dah sedap, dia ada stereo speaker atas dan bawah cuma dia tak ada untuk aa, lubang earphone lah bagi korang yang concern tentang benda tu aa, OnePlus Note 2T ni dia tak ada untuk lubang earphone dan dia tak ada untuk penambahan memory card aa, so kalau nak pilih smartphone ni, rasa 128GB tak cukup Ha, better korang beli yang besar sikit lah 256GB ha, kalau dah tambah internal storage besar sikit pun korang akan dapat RAM yang besar lah which is 12GB tapi bagi aku untuk 8GB RAM dan 128GB storage pun dah cukup untuk jadikan phone ni sebuah smartphone yang berkuasa untuk sebuah smartphone mid-range dan setakat ni, ini adalah salah satu smartphone terbaik untuk bawah RM2000 yang pernah aku cuba pada tahun ni serba-serbi lengkap So guys, nampaknya saja video review untuk OnePlus Note 2T uh, Sekarang pun dah hujan lebat Nasib baik ngam-ngam habis shoot video ni Hujan pun turun Hujan, hujan, kenapa kau turun? <laughs> so guys, jumpa lagi next video Jangan lupa untuk tekan like dan juga subscribe channel World Gadget Assalamualaikum dan bye-bye Peace